Okey, terima kasih. Um yang sedang menunggu, terima kasih bersama dengan kita. Um saya rasa kita boleh mulakan uh, perkongsian kita pada hari ini. Um Okey. Um Okey, uh, ijazah sarjana muda teknologi maklumat, teknologi rangkaian kepujian dan di di quiz ni kita namakan program kita sebagai BT02. Um kalau kita tengok IT ni sebenarnya sangat umum. IT ni dia ada banyak sangat cabang. Uh, dalam IT ni ada beberapa cabang dan um antaranya ialah networks ataupun networking. Jadi uh, pada hari ini saya nak cerita sikit. Uh, mungkin uh, secara santai dengan bahasa yang mudah. Uh, supaya um, pendengar semua boleh faham apa sebenarnya network tu okey um pada asasnya kita patah balik uh, pada asasnya uh, networking ni terhasil um apabila ada dua device uh, yang nak berkomunikasi uh, dan berkongsi maklumat berkongsi data jadi bermula dengan dua device ni um mereka perlu berkomunikasi agar uh, proses ataupun um, kerja ataupun um, maklumat perkongsian maklumat tu uh, dapat dicapai oleh satu device yang lain bagi tujuan-tujuan um, tertentu Okay. jadi bila bila bermula dengan uh, dua device ni maka kemudian dikembangkan dikembangkan kepada LAN local, and, uh, local area network kemudian kemalai kepada WAN Okay. Dan akhirnya kalau kita tengok sekarang ni, itu yang kita namakan sebagai World Wide Web ataupun Internet. Jadi um, secara asasnya kita boleh kata yang um, pada dunia pada tahun 2020 ni, di mana kita ke arah kepada uh, Fourth IR kan, Fourth Industrial Revolution, um, networknya adalah um, satu ke keperluan yang dimestikan ataupun kita kata kompaseri mesti ada sebab uh, bila tak ada network ni maka kerja-kerja um, seharian kita akan terganggu dan kita seolah-olah akan berpatah balik pada zaman yang masa tak ada network di mana semua kita perlu um, uh, apa perlu buat um, uh, dengan dengan lebih uh, susahlah kan uh, bila kita tak ada Uh, rangkaian yang menjadi penghubung antara dua device ataupun dua sistem, sistem untuk um, berkomunikasi. Okay, boleh faham ke setakat ni? Boleh? Okey. Um, daripada Bandar Bukit Mahkota, clear. Terima kasih Puan Nur Ibtisam. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi Okey, uh, jadi uh, saya nak nak mudahkan supaya Um, para pendengar semua boleh faham um, Tentang apa network tu Sebab network ni kita tak boleh nampak uh, Jadi kalau kita nak nak tunjuk network ni macam mana um, di, di peringkat yang lebih tinggi Dia adalah bersifat teknikal lah uh, Jadi sebagai contoh um, Masa zaman sekarang kan Kalau anak-anak muda uh, Selalu pakai apa sebagai media sosial uh, Jadi kalau macam umur-umur macam saya ni Uh, mungkin kita guna Facebook kan untuk untuk berkomunikasi uh, untuk um, apa uh, sharing data juga mungkin kan uh, tapi anak-anak muda sekarang dia lebih kepada apa kepada Instagram kenapa sebab Instagram mudah untuk dia berkongsi gambar uh, kan uh, Twitter uh, lagi laju kan okey kemudian um, apa lagi contoh kan Google Drive uh, Google Drive salah satu lagi uh, platform yang sangat-sangat powerful di mana um, capacity dia agak besar juga uh, untuk pengguna biasa macam kita ni untuk uh, menyimpan data dan kemudian berkongsi data okey dan um, contohnya kalau saya pakai um, um, excel kan excel kita simpan dalam drive dan kemudian kita boleh edit dalam masa yang sama uh, kawan kita di tempat lain menggunakan network boleh nampak kita edit dan kita boleh sama-sama edit menggunakan real time. Nah, itu contoh kan. Okey, apa lagi yang kita boleh uh, cerita ataupun bagi contoh tentang network? Ah, Okey, nampak dah ke? Dah keluar ke? Ah, yang ni biasa saya rasa komponen kan musim PKP, PKBB, PK, PKPP sekarang. Apa bila kita uh, menggunakan um, networking untuk kita beli barang untuk shopping kan. Orang perempuan, biasanya orang perempuan memang suka. Tapi sekarang orang lelaki pun dah pandai shopping kan. Menggunakan Shopee ataupun Lazada sebagai platform uh, untuk kita uh, beli barang yang yang, yang kita nak lah. Uh, okay. okay. Dan juga contoh yang saya ada kat, kat sini, uh, kalau kita lalu kat highway, kemudian kita akan touch, uh, touch and go. Kalau dulu kita kena apa ada orang ada orang yang yang apa em um, ya uh, ni kan ah ya yang uh, apa duduk dekat tempat tu apa dah namanya ah, jadi kita kena bayar secara fizikal kemudian baki pula kan tapi sekarang ni uh, teknologi sangat, berkembang dengan sangat pesat dan banyak devices banyak uh, platform yang support keperluan semasa kita maka sekarang ni dah mudah kita guna touch nembus sahaja jadi bila kita lalu dekat um tol kita boleh touch saja tanpa uh, perlu ada um apa komunikasi fizikal dengan orang lain okey kalau smart tag lagi senang sebabnya device tu kita boleh dengan adanya device smart tag tu dan of course kena ada duit lah kan dalam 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 kat touchengo tu jadi kita lalu dengan jarak tertentu maka um, device boleh sense dan kita punya apa duit dalam tu akan didak palang akan terbuka dan kita just lalu okey jadi um, apa yang saya cerita ni antara uh, secara teknikal dia kita menggunakan RF ID juga kan okey jadi nampak tak um, apa yang saya nak cerita ataupun apa yang saya nak jelaskan kat sini bahawa sebenarnya um, rangkaian ni dia berada di sekeliling kita dan kita hidup bersama dengan network. Uh, dan menjadi satu kesusahan yang besar bila kalau kita kata network tu tak ada. Uh, walaupun network tu kita tak nampak secara fizikalnya. Okey macam tu ya. Eh? Okey. Okey, yang ni pula, kalau tadi kita cerita tentang uh, shopping online. Okey, so bila kita shopping online, maka mesti ada, mesti berlakunya uh, transaksi secara maya. Betul tak? Ataupun kita panggil sebagai online banking. Okey, jadi bila kita buat online banking, of course kita menggunakan network. Dan network kita mesti sempat stabil. Kalau tidak, dia sentiasa loading. Yani, bila kita apa, uh, kita log in dalam uh, sistem tu, uh, dia loading, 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 uh, maka jadi lambat lah kita penerima transaction. Kan? Dan mungkin barang yang kita nak tu dah habis, terjual okey Okay. Um, kalau katakan kita tak buat online banking kan? Uh, kita pergi dekat ATM machine. ATM machine pun ada network juga. Kalau tidak, dia tidak um, proses itu tidak boleh berlaku secara real time. Real time ni maksudnya Um, apa eh, dia berlaku uh, pada waktu semasa. Ha contoh, contoh kan. Saya pergi dekat ATM machine, saya nak keluarkan uh, duit 200. Jadi bila saya masukkan kad, um, masukkanlah semua kan. Uh, password dan sebagainya. So bila saya tekan 200 tu, katakan sebelum ni dalam account saya ada 1000. Jadi bila saya buat transaction, keluarkan 200 tu, automatik dalam sistem saya, dalam sistem um, Bank sayalah ha, Sepatutnya baki tinggal berapa? 800 betul? Ha, jadi uh, itu maksud real time Maksudnya uh, proses yang berlaku tu Dia akan uh, berlaku pada waktu tu juga Pada waktu semasa Okay um, Contoh yang lain um, Penggunaan uh, kad kredit uh, Itu pun of course kita guna network Okay um, Kalau macam sekarang pun kan Kalau kita pergi shopping mall kan um, Kita panggil sebagai apa cashless kan bila kita nak bayar tu um, digalakkan untuk uh, tidak membuat bayaran secara fizikal. tambah-tambah uh, lagi bila kita sekarang ni masih berada dalam uh, fasa PKPTP uh, kan dalam menangani uh, wabak pandemik COVID-19. Okey, jadi bila berlakunya um, uh, pembayaran uh, tanpa tanpa menggunakan duit, tanpa menggunakan menggunakan cash kan. So kita mungkin akan guna apa? Kita akan guna kad kredit tadi. Ha, kan? Uh, dan juga kita pakai uh, debit. Um, kita pakai um, apa lagi? Um, E-wallet. E-wallet ada macam-macam kan? Ha, uh, dan sebagainya. Jadi itu nak ceritanya kalau kita boleh nampak network tu, kita boleh nampak signal tu, maka um, dia memang um, hidup bersama dengan kita dan kita Um, adalah satu keperluan untuk kita uh, menggunakan network uh, bukannya apa untuk uh, memudahkan kita punya uh, urusan seharian okey okey semua boleh lagi ke okey okey kita teruskan ah yang ni saya rasa anak-anak muda memang kenal kan apa ni saya tak main tapi anak-anak saya main uh, yang Fortnite tu lah kan. Uh, PUBG saya tak bagi main. Uh, tapi um, maksudnya uh, dalam games, online games pun ada network. Uh, kan? Pun ada network. Tambah lagi bila musim-musim PKPP ni, uh, pelajar sekolah pun ada online kelas, betul tak? Uh, pelajar sekolah menengah kecuali tingkatan 5 dan tingkatan 6 sekarang ni dah, dah masuk kan uh, belajar. Uh, selain daripada tu pun ada online kelas. In fact, pelajar universiti pun, para mahasiswa-mahasiswi untuk uh, tahun ni, untuk semester ni Kita akan laksanakan uh, proses pembelajaran secara face-to-face -face. Uh, Kecuali semester satu lah Kalau dekat kuis ni, uh, semester satu kita akan uh, buat secara uh, blended learning Di mana face-to-face um, -face tu lebih banyak lah Maksudnya kelas secara bersemuka tu lebih kita utamakan uh, Untuk membantu para pelajar supaya uh, mudahlah untuk faham Ha, tapi kalau senior senior dekat quiz ni ha, kita akan buat fully online maksudnya dia duduk dekat rumah jadi dia akan belajar secara online lah. Jadi um ha jadi apa yang saya cerita tu itu semua berkisah tentang network dalam bahasa yang yang mudah. Okey. Um saya dulu kan um tak berapa nak faham kenapa boleh jadi addicted kan main uh, online games ni. Ha, macam Fortnite kan anak saya main. Macam PUBG ni mungkin uh, yang apa, yang lebih besar kan. Remaja-remaja yang lebih besar. Kenapa? Sebab... Bila kita main... Kita boleh, of course pertama dia real time. Keduanya, kita boleh berkomunikasi dengan... Um, player lain. Um, dan kita boleh atur strategi, betul tak? Ha, mana yang main tu mesti setuju dengan saya. Ha, mana yang geng-geng mak-mak ni mesti tak setuju, betul? Okay. Jadi bila berlakunya um, komunikasi secara real time kan uh, main sama-sama dan kita boleh atur strategi uh, maka kat situ dia menjadi satu um, keseronokan uh, dan dan apa dan um, kemestian bila kita main mesti kita nak communicate lepas tu boleh masuk kan boleh pilih server mana yang kita nak kalau masuk server, server apa belah-belah um, Arab sana maka cakap Arab lah kan player-player tu. Ha, kalau kita masuk bahagian uh, Asian punya server, ha, kita jumpalah kawan-kawan daripada, daripada mana? Daripada Indonesia, uh, Singapura dan uh, sebagainya. Okey, kalau katakan saya saya kata okey, seminggu tak boleh main game. Adik-adik ha, boleh bertahan tak? Ha, jawab sendiri, tak payah nak. Ha, uh, tak payah jawab kat sini sebab saya tak dengar pun kan. Okey, jadi um, itu itu yang berlaku um, di sekeliling kita yang mana saya rasa kadang-kadang kita tak sedar tak sedar pun dan tak realize bahawa kita sebenarnya dikelilingi oleh uh, uh, network okey rangkaian teknologi rangkaian okey dan uh, the greatest network is actually internet uh, jadi internet ni sebenarnya adalah network kita jadi kalau um, kalau boleh baca slide saya ni boleh uh, jelas ke ya uh, kalau boleh baca slide saya ni Erm um, dia kata apa? Dia kata um, di bumi ni manusia ada dalam 7 bilion, betul? Dan hampir 3 bilion menggunakan akses internet. Maksudnya yang ni tak termasuklah yang duduk dekat kampung-kampung um, yang yang susah dari sudut accessibilitynya terhadap uh, network. kan? Okay. Jadi uh, ramai, ramai kan? Ha ramai. Ramai yang menggunakan network ni, internet ni Uh, dalam uh, kehidupan seharian Dalam kerja-kerja uh, seharian dia Okay dan uh, Kalau tengok bawah tu dikata uh, Projectionnya pada tahun ni Pada tahun 2020 90% daripada population Manusia di bumi ni uh, Menggunakan internet kan uh, Saya rasa bila, bila PKPP ni Saya rasa ada dekat slide ni uh, Okay Okay slide yang seterusnya ni Nak ceritanya Um bila berlakunya um, pandemik ni kan dan kita um, terpaksa untuk untuk stay di rumah uh, terpaksa tu tak panggil terpaksa lah kan uh, sebab sebab kita tak jangka benda ni nak berlaku uh, tapi kita kena stay kat rumah maka apa yang berlaku peningkatan terhadap aliran uh, trafik internet di seluruh negara berlaku bukan sahaja di Malaysia tetapi di seluruh negara maksudnya nak katanya bahawa um, Peningkatan penggunaan tu semakin meningkat dan kita jangkakan dia akan menjadi apa? menjadi terus meningkat, terus meningkat, terus meningkat. Ha, dan kalau tengok kita punya new new norm kan? New norm sekarang, kalau kita nak pergi mall, kena scan uh, kan? Kena kena scan kod baru kita boleh masuk dalam uh, mall tu. Dan of course kena masukkan maklumat kita dan uh, yang penting kita punya suhu kan? A, kat mana-mana pun mall biasanya macam tu. A, jadi uh, kita tak cerita lagi penggunaan uh, untuk apa work from home kan. Kebanyakan parents sekarang uh, mungkin ada yang yang dah dah kena pergi kerja lah. Tapi masa PKP dulu uh, kebanyakan ibu bapa uh, bekerja daripada rumah. Jadi penggunaan internet menjadi sangat-sangat meningkat dan menjadi satu satu keperluan. Okay, dan dari sudut teknikalnya maka kita kena upgrade lah Ha, dari sudut wiringnya, dari sudut cablingnya dan sebagainya. Okey. Okey. Boleh follow ke? Masih bersama dengan saya semua, masih bersama dengan saya. Okey, Waalaikumsalam. Ah, ha, ada alumni kita bersama. Imran ni, Imran Muhammad. Waalaikumsalam. Terima kasih ya. Terima kasih bersama dengan saya pada hari ini. Sebenarnya bukan bersama saya sahaja, saya mewakili um, fakulti lah. Uh, jadi terima kasih banyak kepada yang support kita punya um, apa? Uh, FB Live pada hari ini. Dr. Siti Zahara, uh, Puan Siti Noor. Clear eh? Puan Siti Noor ni dekat mana? BSP. Uh -huh. Okay. Okay, jangan lupa juga untuk tolong share ya. Tolong share kita punya perkongsian pada hari ini. Mudah-mudahan apa yang kita kongsikan ni uh, boleh reach uh, lebih ramai orang, kan? Bila lebih ramai orang mendapat manfaat, insyaAllah ada bahagian pahala kita. Okay. Uh, okay bila saya cerita um, semua, maksudnya daripada contoh-contoh saya tadi, akhirnya kita boleh rangkumkan bahawa, uh, apa? Network tu apa? Network tu ialah uh, bila lebih daripada dua sistem. Dua device, dua sistem Lebih daripada dua So dia boleh reach Kepada ratusan ribuan Juta dan bilion Especially menggunakan WWW kan Dan uh, keperluan itu Untuk apa? Keperluan itu untuk Perkongsian maklumat, perkongsian data, dan of course bila bila dia melibatkan proses itu, maka um, tidak lari daripada um, benda-benda teknikal yang perlu kita selenggarakan dari sudut kabelnya, uh, dari sudut wayarnya, dari sudut protokolnya, kan? Uh, setting macam mana router dan switchnya. Uh, jadi um, saya cerita ni sikit je secara umum je. Jadi kalau nak tahu dengan lebih lanjut maka um, kami menjemput uh, lepasan SPM uh, untuk bersama kami enrol untuk kita punya program dan kita akan belajar dengan lebih detail lah ha uh, ya yeah. insyaallah para mesyarah di sini um, ada ada kepakaran ada sedikit kepakaran dan kita boleh kongsikan kepada um, para pelajar sekalian okey okey bila penggunaan um, internet Uh, bila rangka penggunaan rangkaian tu terlalu meluas Semua orang menggunakan network Dan semua orang berkongsi data Menggunakan network Maka dekat situ uh, wujudlah satu lagi um, uh, Panggil apa eh Satu lagi disiplin Ataupun satu lagi knowledge Yang mana kita panggil sebagai data security Jadi macam mana kita nak Mempunyai um, pelihara ataupun kita nak protect kita punya data ni um, supaya tidak dicuri, tidak disalahgunakan um, oleh hacker-hacker uh, di luar sana yang pastinya ada tujuan tertentu kenapa dia nak data kita. Uh, kan? Uh, mungkin dia nak jual, dia nak hack. Um, ya, ya, isu semasa sekarang ialah bila apa boleh menggunakan data kita untuk tujuan pornografi dan sebagainya kan. Jadi ilmu itu kita perlu tahu juga untuk kita protect kita punya data daripada dicuri dan disalahgunakan oleh um, hackers di luar sana. Okey. Okey, um daripada okey slide yang seterusnya daripada top tech jobs. Ah yang ni saya ambil pada tahun 2019 Ogos. Okey, um apa yang ditulis kat sini? Ini daripada MDAT Digital Talent, Talent Report. Dia kata dalam tahun 2020, keperluan untuk IT dan computer science dalam digital industry sangat-sangat diperlukan. Dan dia bagi figure kat sini kan. Okay. Begitu juga daripada ABN Association of Banks Malaysia. Dia kata apa? Dia kata dia melaporkan bahawa um, urgently in need sangat-sangat menjadi keperluan Siapa tu? Orang-orang yang a uh, profesional dalam cyber security. Uh, sebab bank ni larilah kan dia nak simpan data dia, nak simpan maklumat dia dan dia simpan duit orang. Jadi sangat menjadi keperluan untuk dia protect maklumat-maklumat uh, customer dia supaya tidak boleh dicuri uh, oleh orang luar ataupun a uh, hackers dalaman, kan? Okey. Um, seterusnya Okey, dalam IT list, uh, yang ni top tech jobs juga, dia kata apa, um, di Malaysia, uh, dalam bidang IT yang dibayar gajinya dengan gaji yang tinggi, uh, tengok yang pertama, cyber security. Uh, Okey, jadi dalam bidang network ni uh, memang uh, sangat perlu, especially dalam cyber security. Sebab kalau kita ada data, Of course kita tak nak data tu orang ambil sesuka hati betul kan? Ah ambil sesuka hati dan dia guna pula data kita tu untuk tujuan lain. Nah untuk lah maksudnya tu. Okey jadi aa, ini antara highly demanding lah dalam aa, di Malaysia di buat research dekat Malaysia. Okey kalau tengok kat sini dia ada ada bagi salary progression daripada fresh grad a dibayar dengan aa, agak tinggilah gaji 2200 dan boleh reach up to dekat 10 Ribu, Hmm, okey. Jadi, ini menunjukkan bahawa keperluan terhadap kepakaran uh, dalam network sangat-sangat uh, diperlukan di dalam industri, dalam apa jua sektor. Sebab sekarang ni semua sektor mesti menggunakan network kan. Uh, jadi bila semua sektor menggunakan network, dia perlukan seseorang ataupun sekumpulan uh, ahli yang profesional untuk membantu mereka uh, menyimpan uh, apa yang dia ada, benda yang berharga yang dia ada. Okey, boleh faham ya? Okey, yang ni daripada Business Insider pada Mei baru ni, Mei 2020. Disenaraikan 30 best high paying jobs of the future. Maksudnya projection untuk masa depan, ini adalah 30 uh, pekerjaan yang dibayar tinggi gajinya bila dibayar tinggi gaji maka a um, distresskan di sini bahawa keperluannya sangat tinggi kan jadi kalau tengok tengok kat sini daripada 2 hingga 30 tu uh, application software developers ada computer and information system managers pun ada uh, computer system analyst system software developers all other computer occupations computer user support specialists uh, dan info information security analysis Okay, um kalau ikutkan kita punya program ni, dia punya depan dia tu bachelor in IT in bracket um, networking. Jadi dia punya uh, penjurusannya ialah dalam networking. Tapi dalam masa yang sama, dia um, ada juga um, knowledge uh, tentang IT itu secara general. Sebab tu para pelajar kita uh, buat networking dalam masa yang sama boleh juga develop sistem. Dalam masa yang sama boleh uh, develop uh, database. Okay. Okey. Tarik kita naf tarik nafas sekejap. Okey, bertenang. Um, ha, ada komen dekat dekat uh, dekat live kita ni. Faiz LHD, jom masuk kuis. Terima kasih tolong promo untuk kita. Faiz is Rusli, uh, ha, yang ni pun alumni kita juga. Kalau dulu belajar main ni shock juga. Ni main apa ni? Mesti PUBG ni kan? Ke main apa? Okey, terima kasih kerana sudi bersama dengan kita. Uh, tolong share, tolong share juga ya. Supaya boleh reach lebih ramai orang. Okey. Sekarang saya nak cerita tentang istimewanya di kuis. Uh, istimewanya di kuis. Mungkin kalau ada alumni bersama dengan kita, nak share pun boleh. Uh, tak type, type komen kat situ supaya kita boleh berkongsi maklumat uh, tentang apa istimewanya berada di kuis ni. Okey, stay connected. Kenapa saya cakap stay connected? Sebab um, di IPTS um, kita um, pelajar kita di uh, mass lecture mungkin ramai, tetapi bila kita grupkan ke kelas tutorial ataupun kelas lab um, satu kelas boleh mencapai 25 hingga 30 orang sahaja dalam satu kelas. Ha, jadi um, bila kurang uh, pelajar dalam sesuatu kelas tutorial ataupun lab tu maka peluang dia untuk berkomunikasi, berbincang ataupun bertanya soalan tentang apa yang dia tak faham masa pensyarah mengajar di dalam kuliah ataupun um, apa yang pensyarah ajar di dalam lab sekalipun. Ha, jadi dia punya peluang untuk berkomunikasi tu lebih tinggi. Okey? Ha, jadi um, dan juga um, kita kat sini kita menggunakan konsep bahawa pelajar Uh, boleh jumpa dengan lecturer di luar waktu kelas juga uh, Buat appointment uh, InsyaAllah uh, pensyarah akan sesuaikan dengan availability Ataupun kelapangan masa uh, Jadi apa yang tak faham Apa yang masih lagi ragu-ragu kan Bela-bela tentang apa yang dipelajari uh, Boleh jumpa dengan pensyarah Jadi kita sama-sama support um, Para pelajar supaya um, Apa yang, yang kita ajar uh, Pelajar tu boleh faham dengan sebaiknya. Okey. Seterusnya kita juga ada mentoring. Um, mento mentoring ni apa? Uh, mentoring ni setiap pelajar SEM 1 bila masuk ke kuis uh, especially kalau kita fokus kepada fakultilah kan. Okey bila masuk ke fakulti apa yang berlaku ialah um, fakulti akan letakkan seorang mentor untuk uh, Menjaga satu grup pelajar tu Jadi contoh eh Contoh ada satu pelajar Satu grup pelajar semasa satu Untuk networking Jadi um, minggu depan nanti bila masuk nanti Maka fakulti akan letakkan Seorang pensyarah, katakan pensyarah A lah kan nah, Pensyarah A tu menjadi mentor Kepada uh, kumpulan pelajar ni Jadi Pelajar akan diberi mentor yang sama Daripada semasa satu Sampailah dia habis nanti Sampai dia grad nanti jadi apa fungsi mentor ni? So mentor ni kalau tengok dekat saya punya slide ni um, set goal, uh, training, motivation, advice, success, direction, coaching, support. Jadi secara secara kesimpulannya ialah mentor ni dia akan uh, melihat perkembangan dari sudut pertama akademik pelajar. Eh. Okay. So sem uh, satu mungkin tak dapat lagi berapa result. Maksud saya eh, CGPA lah kan. CGPA, GPA. Jadi uh, mentor ni akan bantu pelajar untuk uh, dari sudut motivasinya kan. Uh, tak faham apa subjeknya. Uh, jadi kalau tak faham ni mungkin uh, mentor tu boleh bagi uh, advice. Macam mana nak survive ataupun macam mana untuk upgrade uh, skill ataupun self-development pelajar tu ke arah yang uh, lebih baik. Yeah? Sebab kita faham um, Pelajar kita yang masuk ni, um, kalau pelajar diploma um, mungkin lebih mudah sebabnya dia pernah melalui um, kehidupan sebagai mahasiswa pada zaman diploma, betul kan? Okey, begitu juga dengan asasi. Um, walaupun setahun, tapi at least dia dapat gambaran macam mana kehidupan di uh, dalam kampus. Tetapi untuk pelajar SPM um, Uh, mungkin um, agak berbeza lah Bila dia masuk dalam kampus ni Oh macam ni kan Kalau kat sekolah cikgu ajar macam-macam ni Ataupun cikgu akan trade sekian-sekian Tapi bila masuk dalam kampus uh, So ada yang culture shock Jadi peranan mentor ni dia akan Bantu pelajar untuk Orang um, um, kata apa ya Lebih seimbang lah uh, untuk optimumkan diri supaya dia boleh um, Belajar dengan Dengan baik di Kolej um, uh, kita Okay, dan juga uh, kalau sekiranya pelajar mempunyai masalah dari sudut um, tak faham, uh, apa, dari sudut teknikal kan, dari sudut teknikal, nak minta bantuan kewangan, macam mana. Ha, jadi, peranan mentor untuk uh, advice mungkin uh, boleh minta. Contohnya, macam kat sini kita ada zakat kuis kan, ataupun kalau pelajar tu daripada Selangor, boleh minta zakat Selangor ha, dan sebagainya. Okey, um dan juga kadang-kadang um, uh, pelajar kita dia ada masalah peribadi tapi dia tak cerita kat orang ha, nak cerita kat kawan-kawan segan betul tak nak cerita kat mak ayah mungkin bimbang uh, mak ayah akan risau dan sebagainya ha, jadi boleh jumpa mentor ni juga untuk cerita uh, apa masalah peribadi kita dan mentor akan suggest akan advice uh, macam mana kita nak menghala uh, untuk menyelesaikan masalah yang yang para pelajar tu adalah ah uh, macam tu Okey. Dan saya rasa kalau dekat sini, kalau tanya pelajar-pelajar kita, mentoring lah antara benda yang boleh dikenang-kenang ha, bila grad nanti kan. Ha, bukan je naik konvo tu, tapi apa yang berlaku uh, dalam grup mentoring tu, nah itu yang akan diingat sampai habis belajar nanti. Okey. Ha, ni, ni kenapa pula ni kan? Saya bagi doa ni kenapa? Doa kesejahteraan dunia akhirat. Ha, doa ni apa apa intipatinya? Dia kata ya Allah Berilah kami kebaikan di dunia Dan kebaikan di akhirat riwayat Muslim Okay um, Kita tahu niche uh, Untuk makluman Niche kita di kuis ni Kita nak para pelajar kita um, Of course seimbang Dari sudut dunia Dan akhiratnya Dan untuk uh, Kejar yang akhirat tu Of course dia kena seimbang yang dunia ni. Jadi kita nak para pelajar kita ni boleh dapat dua-dua. Andai kata kita ada pelajar networking kan yang dia boleh boleh buat apa dia jadi uh, network engineer yang hebat. Tapi dalam masa yang sama dia boleh jadi apa? Jadi imam dekat dia punya office. Atau paling sekurang-kurangnya apa? Paling minimum dia boleh baca Quran untuk diri dia sendiri. Uh, jadi um itu kalau kita tengok lepas ni saya akan tunjukkan ah uh, kita punya struktur subjek-subjek uh, yang pelajar akan belajar. So, dari sepada situ kita akan nampak bahawa yes, kita nak pelajar kita dapat dua-dua ni. Maksudnya, dia berjaya dekat dunia, uh, bekerja dalam bidang yang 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 yang, yang, dia nak kan. Uh, dan dan masa yang sama, dia juga menjadi seorang Muslim yang cemerlang insyaAllah. Eh. Kita doakan untuk semua. Okay. Ah, uh, yang ni, SIG. SIG tu apa? SIG Special Interest Group. Okey, um, kalau untuk pelajar BT02 ni, um, uh, competition yang yang memang kita kita groom pelajar ialah hacking competition. Special interest group ni, kalau saya boleh cerita secara secara umum lah kan, secara ringkasnya. Um, satu grup pelajar ataupun satu satu apa eh? satu ha, satu grup lah satu grup pelajar uh, yang mana dipelopori oleh senior um, dia akan upgrade skill dia di luar waktu kelas dan kita ada pensyarah yang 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 menjagalah yang memantau uh, special interest group pelajar ni uh, jadi kenapa sebab kadang-kadang memang memang dalam kelas tak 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 cukup masa untuk pelajar tu explore lebih Betul sebab kita ada syllabus kita yang kita perlu follow. Jadi untuk dapat lebih tu maka perlu ada aktiviti di luar kelas. Ha. Jadi kita tak nak pelajar kita ni buat aktiviti yang tak ta bermanfaat. Jadi special interest group adalah salah satu aktiviti yang kita um yang kita sediakan um untuk pelajar mengasah lagi bakat dia dalam bidang networking. Okay? Jadi uh, hacking competition ni dah lama juga sebenarnya kita kita hantar pelajar uh, se Uh, untuk untuk dia upgrade lah skill uh, untuk upgrade skill uh, dan beberapa kumpulan pelajar juga lah yang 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 berjaya untuk join. Um, Alhamdulillah ada yang yang sampai um, apa uh, jadi champion kan, jadi winner uh, dan ada yang top 10 dan sebagainya. Okay uh, tujuannya kita of course um, menang adalah salah satu kelebihan tetapi tujuan utama kita kita nak sediakan kepada pelajar ialah dari sudut self development. Sebab so, bila pelajar keluar apa yang dia dapat skill of course sebab sebelum pergi competition tu uh, ada beberapa siri um, training yang pelajar ni um, sit sama-sama dengan pesyarah dan sit sama-sama dengan dengan mereka sendiri uh, untuk persediaan untuk persediaan uh, competition Okey. Dalam masa yang sama, bila kita keluar, kita akan jumpa dengan mahasiswa-mahasiswa daripada luar. Ha, jadi, kita um, kembangkan kita punya uh, network. Okey. Uh, dan pada masa yang sama, kita akan nampak, oh macam ni rupanya punya orang bekerja. Ha, eh? Jadi, itu antara um, salah satu aktiviti lah yang kita sediakan kepada pelajar kita uh, supaya uh, dia lebih uh, berkeyakinan uh, bila dia keluar nanti, nanti uh, dan masuk dalam alam uh, industri eh dalam pekerjaan. Okey, yang ni hmm, saya ambil daripada Facebook FSTM. Uh, tuan-tuan, puan-puan, adik-adik semua uh, boleh juga nanti bila free-free kan, uh, pergi dekat kita punya Facebook dan boleh scroll, uh, boleh boleh tengok kita punya siri hacking competition yang kita kita hantarlah untuk untuk uh, perkembangan diri pelajar. Okey, yang ni 2016 di Sintok Okay. Um, ada berapa grup ni? Ada tiga grup. Ada tiga grup yang join. Kemudian uh, Heads Hex 8 ni, yang ni 2018. Okay, yang ni, ah, yang ni kita dapat first place, kan? Uh, dan juga second, second place, okay? Dan juga uh, seterusnya ada juga siri yang, yang, yang uh, apa? Dianjurkan oleh beberapa um, beberapa entiti lah kan macam ni uh, fokus on uh, capture the flag dalam dalam uh, hacking competition. Yang ni pun alhamdulillah kita menang eh. Okay dan yang ni sebenarnya yang terbaru sebenarnya yang terbaru um, asalnya pada bulan uh, March. Okay kita cadangannya kita akan hantar berapa grup pelajar lah uh, untuk join uh, hacking ni, FSKO hacking. Tapi um, ialah apa yang berlaku kan pandemik ni maka um, ditangguhkan uh, ke Jun dan akhirnya sekarang ni um, dibatalkan uh, dengan sebab-sebab tertentu. Okay? Uh, jadi ini antara projection kita terhadap uh, pelajar kita dalam uh, nak, nak, nak upgrade kita punya pelajar dari sudut skillnya dan self-developmentnya supaya um, selari dengan um, keperluan semasa. Okey, kita juga ada collaboration. Okey, collaboration. Collaboration dengan apa? Dengan industri. Collaboration dengan siapa? Dengan alumni. Ha. Jadi, siri-siri uh, training tu kita ada juga jemput daripada luar. Uh, pakar daripada luar dalam industri untuk bersama-sama berkongsi dengan pelajar kita. Dan juga um, alumni pun ada datang. Ha, eh. Dan dan yang saya rasa yang seronoknya ialah alumni ni bila datang ni dia akan buat secara um, Sharing lah, uh, sharing knowledge kepada dengan dengan pelajar kita atau kita panggil sebagai wakaf ilmu. Uh, eh. uh, uh, kita menggalakkan. Uh, kalau ada alumni yang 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 ada dengan saya pada hari ini kan, kita mengalu-alukan, kita menggalak-galak, menggalakkan kalau ada alumni yang nak berkongsi uh, kepakaran dan knowledge uh, terhadap uh, para pelajar kita. Okey dan pelajar kita juga syllabus kita adalah sama dengan CCNA punya syllabus. Jadi, uh, bila pelajar ni keluar, dia hanya perlu uh, register untuk exam. Maksudnya, tak perlu masuk kelas dah. Sebab dia dah lalui kelas-kelas tu dalam uh, sepanjang 3 sehingga 4 tahun berada di uh, dalam dalam kuis ni lah. Uh, jadi, keluar kalau rasa berminat untuk ambil CCNA, register dan kemudian enrol lah untuk, uh, untuk sit for exam. Okay? Okey. Ah dan juga ah yang ni yang special. Um kita perkenalkan wakaf. Sistem wakaf di quiz ni. Um kita harapan kita untuk jangka masa panjang ialah kalau boleh kita nak pelajar ni uh, masuk dalam dalam quiz ni dan yurannya dibayai oleh wakaf. Ah itu jangka masa panjang um projection lah yang uh, untuk jangka masa panjang. Jadi um tolong doakan semoga uh, kita dapat mencapailah apa yang kita kita mahu uh, supaya supaya apa supaya lebih ramai anak-anak bangsa kita uh, boleh belajar boleh timba ilmu dan kemudian kembali kepada masyarakat untuk uh, menyumbang kembali. Okey. Uh, kita tarik nafas sekejap. Boleh eh? Um, Ar Arfah Azizul kalau belajar kos ni pun bestnya. Syarah kuis semuanya baik-baik. Uh, ni mungkin alumni kita juga kot ya. Terima kasih atas komen. Kita alu Kalau pelajar diploma kita untuk join degree kita, kita sangat alu uh, in fact, pelajar boleh um, transfer kredit. Maksudnya, uh, itu mungkin saya cerita lepas ni lah kot ya. Muhammad Rifqi, terima kasih. Okay. Okay, terima kasih kembali. Okey. Saya, uh, saya kita ulang balik ya, sebab mungkin ada yang baru join. Saya Farhana binti Abdullah Saimi. Uh, merupakan kutu program buat masa sekarang, kutu program Ijazah Sajana Muda Teknologi Maklumat, uh, Teknologi Rangkaian, So, so, nombor bilik saya dan juga sambungan saya. Dan juga boleh email saya sekiranya ada soalan selepas ini. Uh, boleh emailkan dan saya akan um, cuba untuk jawab. Dan uh, team kita pun akan cuba jawab lah um, Juga kalau ada soalan In case saya tak sempat jawab Just tinggalkan komen uh, Kita akan Kita akan lah kita akan reply kemudian Okay syarat kemasukan Okay syarat kemasukan ni Dia ada beberapa Bergantung kepada pelajar itu Lepasan daripada mana Okay uh, Sekiranya pelajar tu lepasan STPM Maka syarat untuk Uh, join untuk register program Ijazah Sajanan Muda Teknologi Maklumat Teknologi rangkaian ialah uh, Mesti ada minimum grade C Dalam sebarang dua mata pelajaran Maksudnya mana-mana subjek Dapat C Dan kredit dalam uh, Matematik pada peringkat SPM Atau yang setara dengannya okay? Boleh terus join Kalau minat dan memenuhi syarat uh, minimum boleh terus uh, register ya eh? boleh terus register sebab kita masih buka uh, peluang kepada um, lepasan SP, STPM SPM di luar sana uh, untuk um, join kami lah untuk bersama kami uh, dan melalui proses uh, pengajaran dan pembelajaran di sini okey lepasan STAM okey sekiranya anda uh, lepasan STAM Uh, maka syarat minimumnya ialah dengan mendapat jayid dan uh, kepujian dalam mata pelajaran matematik di peringkat SPM, SPM juga oh, sorry laju pula saya ah eh di peringkat SPM okey okey yang ni untuk matrikulasi ataupun asasi sekiranya pelajar daripada asasi kuis ataupun daripada asasi luar pun boleh masuk juga ha, Kita raikan Tetapi dengan syarat Mesti lulus Dengan sekurang-kurangnya mendapat PNGK 2.0 Dan Mesti Sekurang-kurangnya kepujian Dalam mata pelajaran matematik Di peringkat SPM Kepujian ni apa? Kepujian ni maksudnya Sekurang-kurangnya dapat C Eh, dapat C So, C ke atas Automatically layak untuk uh, Memohon uh, uh, Untuk program ni lah Okay. Uh, seterusnya UEC Unified Examination Certificate. Okey, minimumnya ialah dia mesti sekurang-kurangnya uh, B dalam lima mata pelajaran termasuk matematik. Maksudnya ada lima mata pelajaran, empat subjek lain mesti sekurang-kurangnya B dan satu lagi tu mesti B dalam matematik. Okey, jelas ya. Okey, lepasan diploma. Lepasan diploma sekiranya Uh, baru pelajar da diploma dalam sains komputer Atau kejurutan perisian Atau teknologi maklumat Atau sistem maklumat Maksudnya daripada mana-mana um, Institusi pengajian tinggi yang lain Boleh masuk, boleh join kita uh, Dengan syarat minimum PNGK 2.50 Dan uh, kredit dalam matematik di peringkat SPM Okey, kita juga menerima diploma uh, Kemasukan daripada diploma dalam bidang lain Uh, jadi kalau kita tengok kat sini, kita, uh, tertulis sebarang diploma dalam sains dan teknologi Atau pengerjaan perniagaan uh, dengan minima 2.5 okay? uh, Dan kredit matematik di peringkat SPM pun layak untuk mohon Tetapi bergantung kepada proses penilaian dalaman lah Maksudnya di peringkat fakulti nanti kita akan buat semakan dan penilaian uh, Untuk melihat kesesuaian Yang penting kalau minat, minta dulu ha eh sebab kalau kita tak minta kita tak tahu kita akan dapat ke tidak betul tak kalau tak minta confirm tak dapat ha jadi minta dulu kemudian kita tengok macam mana resdot um, kesesuaiannya eh ha okey okey jadi um, tempoh pengajian berapa lama belajar ni kan okey kalau ikut kat sini maksimum 4 tahun 4 tahun bersamaan dengan 8 semester sebab setahun ada 2 semester jadi, 4 tahun kita ada 8 semester. Dan muat pengajian kita adalah sepenuh masa. Jumlah jam kredit ialah 122 jam kredit. Okey, yang ni yang saya cerita tadi, kalau pelajar tu diploma, kan? Kemudian masuk ke degree, okey boleh buat transfer kredit. Kita akan semak pelajar punya uh, syllabus yang lama. Sekiranya um, sampai 70%, Uh, persamaan antara antara subjek maka pelajar dibenarkan untuk transfer kredit. Transfer kredit tu apa? Contohnya subjek A dia dapat dia dah ambil masa diploma kan? Dan dia dapat A. Jadi bila dia masuk degree ada nama yang sama atau seakan-akan sama dan kita tengok dia punya syllabusnya uh, 70% sekurang-kurangnya sama. Ha, uh, maka dia boleh transfer je dia punya grade A tu boleh masuk ke uh, ke degree kita tu. Ha, eh? Jadi kalau nak tahu Jangan lebih lanjut transfer kredit ni nanti bolehlah hubungi um, saya ataupun fakulti untuk untuk kita beri penjelasan yang uh, lebih lanjut. Okey. Dan semestinya kita uh, program kita mendapat perakuan akreditasi oleh uh, MQA. Okey, so ada nombor pendaftaran dan tarikh kita mendapat akredi akreditasi penuh. Okey. Boleh lagi? Boleh semua? Um. Okey. Okey, yang ni um, saya mungkin tidak tidak akan terangkan secara spesifik setiap satu subjek ni ha, sebab nanti dia boleh jadi sejam dua jam pun tak cukup kan sesi live ni Okey, jadi secara umum sekali lalu saya akan um, scroll saya akan scroll slide ni Um, sekiranya ada pertanyaan nak tahu dengan lebih lanjut uh, boleh hubungi saya melalui email tadi ataupun boleh menghubungi fakulti. Okay saya akan cerita siang satu. Kalau tengok siang satu um, kita ada subjek hubungan etnik atau pengajian Malaysia. So ini uh, beza untuk pelajar internasional dan pelajar lokal lah. Okay. Kemudian ada juga tamadun Islam dan Bahasa Melayu komunikasi yang ini pun sama eh um, Salah satu untuk lokal dan salah satu untuk international student. Okey, kita ada fi ibadat munakahat, kita ada academic reading skills, kita ada Arab 1, kita ada asas Quran, kita ada data com, kita ada introduction to programming, kita ada sistem tarbiah pelajar dan ada koko. Okey, jadi kalau tengok ada berapa semua ni? Ada 10 kan? Okey, ada 10 subjek. Tadi saya dah cerita yang niche quiz ialah ke arah untuk melahirkan pelajar yang seimbang betul kan dari sudut dunia dan akhiratnya. Okey jadi dalam subjek uh, dalam uh, sutur pun kita dah susun subjek supaya pelajar ni dia dapat dua-dua dalam setiap semester. Jadi ada juga yang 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 bertanya ha, kita biasa dengan pertanyaan macam ni kan. Macam mana kalau dia dulu bukan pelajar syariah pun kan bila dia masuk dia kata, oh ada ibadat munakahat lah kan ada asas Quran. Atau mungkin dia kata dia tak ada basic pun dalam bahasa Arab kan? Boleh ke dia dia masuk ni? Okey. Um, tak ada masalah. InsyaAllah boleh survive. Ha, sebab pelajar-pelajar yang lain telah laluinya dan Alhamdulillah telah grad kan? Ha, jadi uh, jangan takut. Um, anggaplah dia sebagai satu ilmu yang baru yang kita nak belajar dan kita nak pelajari dan kita nak faham. Ha, nak, kita nak faham ya. Eh? InsyaAllah boleh. Ha, InsyaAllah boleh. Uh, dan juga um, sebenarnya uh, template ni adalah sama untuk semua program di dalam kuis uh, Program degree lah uh, Cuma dia ada spesifik untuk uh, course tertentu uh, di beberapa subjek yang yang, yang ada lah Macam kalau program kita ni di, di subjek data communication and networking Dan juga introduction to programming uh, Jadi itu uh, dah menjurus kepada Hmm, kepakaran dalam program. Okey, boleh faham ya? Okey, sesi tarbiah. Ha, sesi tarbiah ni kita ada usrah. Macam mana konsep usrah ni? Pelajar akan dibahagikan grup uh, <coughs> dan um, pelajar akan berkumpul sama-sama dengan pelajar dan akan ada seorang pelajar yang dilantik untuk menjadi nakib ataupun menjadi ketua. Di mana mungkin boleh jadi senior, mungkin boleh jadi di kalangan pelajar um, dalam grup yang sama kan. Mengikut kepada proses pemilihan oleh uh, bahagian bangunan uh, mahasiswa. Okey, jadi uh, sebenarnya usrah ni ataupun sistem tarbiah pelajar ni kita nak membantu pelajar um, dari sudut rohaninya kan. Uh, supaya lebih meningkat dan menjadi uh, individu yang lebih baik. Okey, okey. Okey, semesta um, semester 2. Kalau tuan-tuan perempuan em um, uh, para uh, viewer semua boleh boleh lihat dalam saya punya slide ni, um, pun sama kita susun supaya uh, subjek tu seimbang antara dua-duanya. Maksudnya dari sudut uh, syariahnya ada dan uh, dari sudut um, penjurusan program pun ada juga. Ya, kita ada asas-asas tauhid, teknologi maklumat dalam kehidupan insan, writing skills, Arab 2, Al-Quran, bahasa kebangsaan, discrete map, data structure, routers dan sebagainya lah. Okey. Dan seterusnya, yang ini saya tak nak baca dah. Nanti boleh view balik eh, subjek yang kita ada. Cuma saya nak pergi dekat semester semester 6. Okey. Semester 6, kalau tengok kat situ kita ada final project 1. Hmm. Jadi, maksudnya bila pelajar kita dah berada di semester 6, maka dia dah kena mula uh, untuk buat project tahun akhir dia. Okay. Jadi, konsepnya macam mana? Konsepnya, para pelajar ni akan diberi supervisor. So, supervisor uh, di kalangan pensyarah uh, mengikut jabatan dan kepakaran lah. Okay. So, supervisor ni, dia akan memantau akan melaksanakan konsultasi akan berbincang dengan pelajar ni sepanjang satu semester uh, pelajar mendaftar final year project 1 jadi um, perlu inisiatif daripada pelajar juga untuk uh, berjumpa dan um, berbincang uh, tentang uh, progress final year project 1 cuma final year project 1 ni dia lebih dia belum belum kepada uh, development lagi Uh, dia lebih kepada um, um, Writing kepada um, Apa sebenarnya pelajar nak buat Untuk final final project ha, eh? Jadi final project 1 ni Sangat-sangat uh, membantu pelajar Untuk pelajar tu sendiri Faham projek apa yang Dia nak laksanakan um, Untuk course dia ni ha, Jadi kesinambungannya ialah Semasa-semasa tujuh So Ha, kalau tengok bila semasa dah hujung-hujung tu subjek pun dah makin kurang-kurang kan. Ha, kenapa? Sebab pelajar ni uh, uh, men, apa? register untuk final year project. So final year project ni tak ada kelas. Ha, tak ada kelas. Cuma koordinator um, uh, final year project akan buat perjumpaan lah. Ha, mungkin uh, di awal SEM, di tengah SEM dan di, di akhir SEM. Ha, untuk um, memberi taklimat perkembangan lah pelajar kena buat apa dan sekian-sekian eh. Ha, tapi semasa tujuh ni dah mulalah kena kena buat um, uh, final year project dari sudut teknikalnya. Ha, eh. Jadi yang ni memang para pelajar kena fokus, um, kena berkomunikasi dengan baik dengan supervisor dan juga kena berkomunikasi dengan baik dengan kawan-kawan sekeliling Sebab kadang-kadang idea tu boleh jadi datang daripada kawan-kawan kita kan Kita tengok, oh okay, dia buat yang tu, dia boleh buat Jadi kita mungkin um, menggunakan uh, teknik yang sama Tetapi untuk kita punya projek yang berbeza okay? dan akhir sekali semester 8 kita ada latihan industri ha, Latihan industri tu apa? Ha, dia sama jugalah dengan praktikal Maksudnya um, pelajar kita ni um akan keluar daripada quiz keluar, keluar daripada college dan dia perlu um uh, bekerja di uh, industri ha bekerja di company-company yang relate dengan dia punya course ha, dan dan dia kena apply lah ha, dia kena apply apa yang dia belajar dan mungkin juga um ada juga benda yang baru yang dia akan dapat masa dia melaksanakan uh, industrial training. So harapannya ialah supaya uh, pelajar kita ni dia uh, dapat idea uh, macam mana uh, apa teknologi dalam dalam industri semasa. Okay, jadi bila pelajar sebab kita tengok semester 8 pelajar kita buat latihan industri. So bila habis semester 8, pelajar tu boleh terus bekerja. Uh, dan kebanyakan pelajar kita, sekiranya pelajar tu pelajar maksudnya tak ada tak ada sebarang masalah Uh, lepas buat uh, praktikal ada kekosongan di company yang dia buat praktikal tu pelajar diserap ha, kan pelajar diserap terus untuk bekerja tak sempat konvo lagi dah ada kerja dah ada uh, gaji jadi itulah kelebihannya bila kita letak latihan industri tu berada di hujung-hujung dan kebanyakan pelajar kita alhamdulillah um, rezekinya uh, begitu ha, eh? Okay. Okay, um, seterusnya Uh, anggaran yuran. Nah, ini anggaran yuran ya. Eh. Um, anggarannya kalau pelajar warga negara untuk empat semester, eh, sorry, untuk empat tahun dan keseluruhan bayaran. Maksudnya termasuk uh, asrama. Maka kita anggarkan dalam empat puluh satu ribu untuk pelajar antarabangsa empat puluh sembilan ribu. Okey, kediaman. Okey, um, kediaman ni kalau tengok dalam saya punya slide, uh, ada beberapa jenis kediaman uh, dan jenis kediaman tu uh, uh, apa eh? Jenis kediaman tu akan menentukan uh, berapa orang pelajar dalam satu bilik ataupun macam mana macam mana rupa bentuk asrama tu. kan? Okay. Contoh, saya baca contoh eh. Kalau nombor satu tu, kalau kediaman apartmen AA. Untuk apartmen AA ni, dia ada tiga bilik. So dalam setiap bilik tu, dua orang sahaja dan bilik air tu berada dalam setiap bilik. So maksudnya, dalam rumah yang sama pun tak perlu berkongsi tandas. Ha, setiap bilik tu dia ada uh, tandas masing-masing. Okay, so harga sehari rm 11 ringgit. Okey, tetapi kalau tengok dekat uh, bilangan tujuh tu jenis kediaman dom. Dom kan? Uh, dom Q, Korea. Uh, bezanya uh, kapasiti lapan orang setiap dom. So dalam satu dom tu dimuatkan lapan orang dan bilik air dekat luar dan berkongsi pula dengan dom-dom yang lain. Jadi harga sehari RM550. Jadi um, pelajar boleh pilih uh, nak duduk uh, nak duduk apartmen jenis mana Ha, Berkantung kepada um, keperluan dan keselesaan masing-masing lah. Okay. Okay. Um, okay. Ada komen di live kita ni. Hmm. Okay. Rifki tadi. Hakim. Hakim pun ada. Terima kasih Hakim. Join kita. Ah, ha, Sekarang so supervisor FIP dia. Okey, Arfa Azizul. Ni apa final project rumit. ah, okey. Okey. Okey, seterusnya. Okey, hmm um, Selain itu, saya juga ada kongsikan sedikit maklumat tentang jenis pembiayaan. Um, pembiayaan boleh jadi dalam bentuk biasiswa, boleh jadi dalam bentuk derma siswa, bantuan kewangan, pinjaman uh, ataupun pembayaran sendiri. Jadi um, nanti bila uh, para pelajar mendaftar nanti um, akan diterangkanlah dengan lebih terperinci um, pembayaran apa yang yang pelajar boleh mohon. Okey, untuk membantu uh, pembayaran yuran pelajar sepanjang berada di uh, dalam kuis ni eh. Uh, so nanti boleh boleh dapatkan maklumat lanjutlah nanti. Okey, um, Okey, lembaga zakat Selangor ni memang kebiasaannya kalau uh, pelajar dalam kategori asnaf zakat um, pembayaran pengajian uh, dasar diri sepenuhnya uh, oleh lembaga zakat Selangor lah. Jadi jangan risau, sekiranya ada di kalangan pendengar-pendengar uh, um, apa dalam kategori asnaf zakat Selangor, uh, insya Allah uh, akan dimudahkan lah dari sudut uh, pembayaran uh, yuran tu. Uh, oleh entiti-entiti tertentu ya eh, yang yang kita uh, terang eh, yang saya senaraikan ni. Okey. Okey dan um, saya rasa akhir sekali lah eh, ya, prospek kerjaya. Ada banyak sebenarnya uh, bidang yang pelajar uh, sejana sarjana muda IT teknologi rangkaian di kuis ni boleh explore. Uh, malah alumni kita pun um, ramai sebenarnya yang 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 dah berada dalam industri eh uh, alhamdulillah um, memang highly demand uh, pelajar highly demand untuk untuk networking ni eh. dan pelajar perempuan um, jangan takut nak ambil um, networking ni walaupun um, dia bersifat technical uh, tetapi dia sebenarnya um, satu benda yang yang seronok untuk kita explore uh, ada yang um, ada yang tanya biasa kan biasa orang tanya networking ni macam susah kan macam susah dia sebab dia teknikal um, dan sebagainya. Uh, bagi saya um, sebenarnya setiap program mesti ada cabaran dia. Dekat mana-mana mesti ada cabaran dia. Betul kan? Ha, eh? Cuma kita ni sebagai pelajar macam mana kita nak mengatasi cabaran tu supaya kita uh, menjadi seorang yang lebih baik. Ha. Macam mana kita nak handle cabaran tu apa kita punya fungsi untuk membantu diri kita ha, eh jadi um itulah bila masuk masuk dalam kuis ni um, boleh boleh jumpa senior boleh jumpa pensyarah boleh bincang dengan kawan-kawan kan boleh jumpa mentor ha tadi saya sebut pasal mentor kan untuk uh, bincang tentang cabaran-cabaran um, yang kita hadapi masa kita um, enroll uh, program dalam uh, dalam fakulti ataupun kuis secara umumnya eh Okey. Um sebabnya um bukan saja dalam program. Apa saja yang kita buat ada cabaran. Ha kan? Saya ni nak FB live hari ni pun um cabaran bagi saya kan sebab so, bukan selalu kita buat FB live. Ha, jadi kadang-kadang um, tu kita kena paksa diri kita supaya akhirnya kita sampai satu limit yang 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 kita boleh capai dan seterusnya kita perbaiki ya. Jadi dalam apa saja yang kita buat mesti ada cabaran, mesti ada susah senangnya. Yang penting ialah macam mana untuk kita tangani dan kita atasi cabaran ha, tu. Okey. Um, jadi saya pun dah di hujung. Uh, kita masih uh, buka uh, pengambilan pelajar baharu. Uh, untuk sesi 1 2020 2021 kalau masih ada yang mencari-cari, kalau masih ada yang uh, belum belum dapat tempat ataupun belum memilih tempat yang dia nak, kita raihkan, kita alu-alukan um, untuk join program kita di Fakulti Sains dan Teknologi Maklumat uh, dan secara umumnya di Kolej Universiti Islam Antarabangsa Selangor. Jadi uh, untuk bulan Julai ni kita masih um, terima uh, pendaftaran, nak walk in pun boleh. Hmm, ataupun terus mendaftar secara online lah yeah. okey um, jadi uh, ini kita punya website website quiz bagi yang dah ada mungkin ada antara kita ni yang pernah mohon kan uh, tapi tak semak pun ataupun tak pasti uh, saya ni diterima ke tidak betul tak uh, jadi boleh boleh pergi dekat website kita dan boleh tekan status uh, semak status tu ha uh, saya dah bulatkan Aa, dan boleh masukkan IC dan seterusnya lah untuk kita semak uh, status permohonan. Okey. Um, akhir sekali, um saya ucapkan ribuan terima kasih um atas um kesudian masa untuk bersama dengan kita. Um sekali lagi jangan lupa untuk share, ya. Jangan lupa untuk share supaya orang lain boleh mendapat uh, manfaat juga. Uh, terima kasih banyak. Stay safe. Kita masih dalam PKPP lagi ya. Okey, um Oh ya. Yeah. Ha ni ada ada tambahan maklumat dekat sini. Biasiswa Karang Craft. Oh okey ya. Yeah. Kita pernah ada dulu. Uh, mungkin sedikit masa lagi akan open balik. Okey kita tak tahu. Okey kita juga ada biasiswa Fair and Lovely. Ha eh. Yang tu pelajar kita daripada fakulti kita pun ada yang dapat. Okay. Ha, bantuan main infak dan zakat kuis. Okay, ni daripada kuis sendirilah. Kita terima kasih Arfa Azizul atas perkongsian uh, dan juga yang lain-lain. Terima kasih kesediaan bersama dengan saya. Uh, jadi sehingga kita berjumpa lagi, um, follow kami di FB FSM untuk um, mendapat maklumat um, berkenaan dengan Uh, program berkenaan dengan IT itu sendiri dan kita juga Akan, uh, kita ada skedulkan Sesi sharing eh, dari semasa ke semasa uh, Untuk menambah uh, ilmu pengetahuan um, Audience semua. Okay, terima kasih banyak Sehingga berjumpa lagi. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh